Okey, yang pertama sekali ialah tentang ni menunjukkan yang yang disebut dan dia sebut tentang janji. Dan janji dia ni tak sampai punya tu pun. Oh, iya ke? Jadi dia campur-campur elang. Ah, ya. Haji hari ni wakil rakyat, saya yang buat kaji wakil rakyat dulu. Dia tinggi sikit daripada ahli Dewan Negeri. Alang tu elang. Kalau tak beli, tak ada lah. Elang baju dan sebagainya. Jadi sebenarnya tak seberapa. Saya tidak ada lagi yang tinggal dalam poket. 100% pergi ke semua bagi kat rakyat. Saya ikut cara Rasulullah SAW bahawa saya bagi semua, ya. Saya bagi semua pun tak cukup. Sebab apa? Rakyat tertekan dengan kehidupan. Saya baru tengok TV sekejap tadi tentang bicara rakyat, dan di antaranya ni pihak kerajaan sendiri tu, orang yang bercakap tu pasti orang yang menyokong kerajaan, termasuk daripada Sabah, termasuk daripada Persatuan Pengguna. Mereka menyebut bahawa sekarang ni walaupun ekonomi bagus, tetapi rakyat tertekan kerana barang naik dan juga pendapatan mereka tak bertambah. Tidak ada gaji minima. Jadi sekarang ni masalah besar yang dihadapi oleh semua pihak, termasuk orang muda. Itu sebab saya kata perjuangan kita sekarang ni ialah perjuangan menyelamatkan masa depan orang muda. Kami tak ada peruntukan, tak ada apa, tak ada masalah. Sebab rakyat menilai kerja kami. Sekarang masalah rakyat bukan soal nak bagi duit kepada mereka. Masalah mereka banyak. Anak nak pergi sekolah, anak nak pergi universiti, pelbagai masalah kehidupan, dia datang jumpa dengan wakil rakyat. Dan kita berdamping. Rakyat nak tengok pendampingan, pendampingan kita dengan dengan rakyat. Saya juga mengandung-andungkan sahabat saya daripada Tengwa. Kevin. Berani untuk bersama-sama pada malam ini. Dia datang agak lewat sikit. Jadi macam mana pun Kevin sama datang, dia akan bagi pandangan tentang orang-orang muda, orang Cina. Okey, mari kita jadi balik. Yang paling penting ialah pendampingan dengan rakyat. Kenuri, mati, apa tu? Ini benar-benar asas. Tetapi ini cukup penting, ya. Kita kena berdamping dengan rakyat. Dan rakyat tahu kalau kami datang ni sudah pasti tidaklah seperti pihak kerajaan. Sebab kerajaan sekarang ni peruntukan dia, orang yang lawan dengan kita kalah, dia bagi peruntukan. Dia peruntukan tu orang yang kalah pilihan raya tu, tiba-tiba dia menjadi wakil rakyat. Malah janji daripada apa tu, manifesto daripada PMX bahawa kita tidak akan bagi JLC dipegang oleh orang politik. Kan JLC dipegang oleh orang politik. Berkata orang politik, orang yang kalah pilihan raya. Orang yang kalah pilihan raya, pokok apa tu, BN kalah pilihan raya, dia bagi jawatan pengerusi JLC. Dan mereka sengaja hebat datang dengan helikopter kat negeri. Jadi ini adalah satu musibah politik yang luar biasa berlaku. Janji tidak ditepati. Janji lain semua orang tahu. Berulang kali janji lain tidak ditepati. Tetapi janji untuk tidak melantik orang-orang politik dan JLC itu tidak ditunaikan langsung. Malah orang yang pegang JLC sekarang ialah orang politik yang kalah pilihan raya. Ini adalah satu perbuatan yang tidak wajar berlaku. Kemudian yang keduanya tadi ialah soalan berhubung dengan orang-orang muda. Orang muda ni, saya daripada awal lagi, saya pegang prinsip sebab saya jadi wakil rakyat tu saya muda. Masalah. Saya muda lagi. Dan saya cukup muda. Dia mana di antara wakil rakyat yang termuda. Dan saya melihat orang muda ni kalau tidak dibimbing ataupun sekurang-kurang mengiktiraf kehadiran mereka dalam masyarakat, kita akan hadapi masalah. Orang muda pun memang dia buat salah. Macam kes di Melaka, orang muda, pegawai Jabatan Agama, dia bagi apa ni, dalam slide tu dia buat gambar Tok Guru. Takkan gambar Tok Guru salah? Sebab Tok Guru ni orang yang berilmu, dia bagi pandangan yang berilmu. Tapi terus pecat orang muda. Kalau orang muda macam ini yang dilayan oleh pihak kerajaan, apa nasib orang muda? Orang muda mesti dia bagi ruang untuk mencuba. Kalau salah, cuba lagi. Kalau bukan tidak, bagaimana? Saya pernah jadi muda. Macam-macam kita melalui kesalahan. Bukan muda lagi? Sekarang masih. Masih lagi. Bukan, saya tak
pasti tidak mudah. Tapi perjuangan dia akan terus mudah. Ya, itu ya. Sebab saya orang muda. Tapi perjuangan sekarang makin hari makin muda. Sebab saya tengok cabaran kepada orang muda cukup hebat. Dia tak boleh hanya bagi sikit gula-gula kepada orang muda. Lepas tu kita harap orang muda sokong. Orang muda, sokongan mereka pada esok, faham? Pada hari Sabtu, besok, eh? Yeah, besok. Yeah. Sokongan mereka pada besok ialah bukan soal dijanjikan gula-gula pemimpin-pemimpin mereka datang. Itu tak cukup. Betul. Apa dia, apakah aspirasi, perancangan untuk orang muda? Setuju. Sekarang ni gaji minima pun tak boleh tetap. Bagilah gaji minima supaya gaji minima lebih kurang 2,100 begitu. Supaya orang muda dapat mencurahkan kepakaran mereka untuk membina kehidupan. Orang muda kena ingat, sebuah kerajaan yang kuat adalah pekerjaan yang memberi perhatian kepada orang muda. Kalau orang muda cuma tarik masa menguni, pakai baju, kemudian sorak-sorak dekat kami, tak nak pesarapnya, kami ya, memang siap-siaga jadi orang muda. Tadi ketua pemuda tadi lalu depan depan saya, tidak ada masalah. Dia ni ialah orang yang mempunyai hubungan saya pada masa dulu sebab saya sentiasa pergi luar negara berjumpa dengan pelajar, jumpa dengan orang muda. Okey, yang pilihan yang penting, orang muda sendiri pun cuba tengok ketua pemuda, mula-mula hentam diri sekok, kan? Lepas tu, berdamai. Ini bukan soal berdamai. Diri sekok ni ialah tentang kenyataannya berhubung dengan halal. Kita kena ingat halal di Malaysia ni, majoriti daripada orang yang dapat sijil halal ialah orang bukan Islam. Mereka telah mengeksport produk sampai 54 bilion dan pada tahun 2030 dijangka 330 bilion produk halal akan diekspor daripada Malaysia dan majoritinya orang bukan Islam. Jadi halal ni ialah untuk menjamin supaya pasaran kita terutamanya di negara-negara Islam dan juga negara-negara Korea, Jepun yang menghargai apa tu produk halal. Mereka seronok sebab produk halal ini berarti kebersihan. Tapi tiba-tiba ketua pemuda diam. Sebab apa? Presiden UMNO suruh dia. Jadi kalau macam itu, pemuda ke mana dia nak pergi? Cakap sikit, berlawan, lepas itu diam. Betul. Jadi akhirnya apa jadi? Inilah keburukan yang berlaku pada parti yang berkenal. Kita bukan bermusuh dengan UMNO, bukan bermusuh dengan pemuda UMNO. Kita bermusuh dengan Presiden UMNO. Kalau orang muda bagi UMNO menang, Presiden UMNO akan duduk situ lah. Tapi kalau orang muda bagi UMNO kalah besok, BN kalah, Presiden UMNO akan fikir dua kali. Masa dia sudah tiap 40 lagi, dia kena berundur, bagi peluang kepada orang muda. Betul. Kurang-kurangnya orang muda boleh berbincang dengan kami. Kami tidak ada masalah untuk berbincang dengan orang muda. Kalau orang UMNO, saya menyuruh kepada pemuda-pemuda, orang muda UMNO, kalau kamu nak buat perubahan dalam UMNO, kamu kena baik kalah BN pada besok hari. Iaitu dengan memberi signal kepada Presiden UMNO bahawa sudah sampai masanya untuk dia berundur dan ganti dengan BN. BN menang, Presiden akan ada di situ, pemuda akan bercakap, lepas tu orang suruh diam, habis. Akhirnya perjuangan tersekat, tersangkut-sangkutlah perjuangan dengan orang UMNO ni. Tapi tidak ada masalah, mari bersama dengan PN. PN akan memberi ruang dan peluang kepada orang-orang muda. Malam ini saya bersyukur, saya nak beritahu semua pemuda-pemuda yang ada rata-rata, apa khabar muda semua? Masuk kawan kita yang akan jadi bagi pandangan, dia bagi pandangan sekejap lagi walaupun tak tepat berceramah, Kevin. Tadi dia berjalan dengan saya di kawasan orang-orang India dan dia bagi cerita bahawa kawasan ini asalnya ialah kawasan orang Cina. Orang Cina telah berpindah ke bangunan baru, ini bangunan heritage ni semua disewa oleh orang India dan saya tengok dia punya luas lebih besar daripada briefing. Little India di keluar ni cukup besar dan saya tengok mereka positif ke arah menyokong Perikatan Nasional. Jadi orang muda di keluar, rakyat Johor, orang muda kalau saya mereka bangun buat perubahan, ini akan merupakan masa depan mereka. Kami bukan datang di sini untuk nak kempen-kempen, tidak. Kami datang sini nak bagi tahu kepada orang muda, kalau nak perubahan, sokong PN. Kamu tidak akan ke mana-mana,
dan kami nak bagi tahu kami PN ni tidak bermusuh dengan UMNO. Tak bermusuh dengan satu orang tu ya, yang kita lihat telah mencaturkan sesuatu yang cukup honorable. Jangan nak cerita pi melawat apa tu, pi sekolah parti komunis pula tau. Tapi yang paling penting orang muda bangun bersama. Kita nak orang Melayu yang bersatu padu, orang Cina yang bersatu padu, orang India yang bersatu padu, yeah. Maka ekonomi kita kuat, yeah. Tentang udasan dia kata kenapa duit Malaysia, ringgit sekarang meningkat. Kita tengok Menteri Keuangan kedua kata meningkat sebab ekonomi meningkat. Saya nak tanya Menteri Keuangan kedua, hey, 2 bulan ni hampa jual barang hampa yang duit naik harga. Ini permainan pasaran mata wang. Saya akan cerita di parlimen. Sekarang ni tak boleh ni. Rahsia. Jangan anda benar-benar pihak. Kalau duit naik dalam masa 2 bulan, duit naik sampai dekat berapa sen? 60 sen. Mereka kata, saya rasa money changer semua akan kurian. Sebab mereka akan beli apa tu wang pada masa mereka ingat murah. Tapi tiba-tiba mereka tak dapat cover. Jadi saya kata mereka menghadapi masalah. Saya tanya kenapa macam ni jadi. Dia kata ini ialah tentang permainan pasaran wang. Saya bimbang apa yang berlaku pada masa yang lepas buku boleh berulang sekali lagi. Dan kita akan bercakap di parlimen. Sini cukup, yeah. Ini sekejap. Dalam masa yang pendek ni saya nak beritahu bahawa kami menyokong sepenuhnya orang muda untuk buat perubahan di masa depan orang muda. Dan orang-orang muda di sini, saya terkejut. Angka di sini menunjukkan bahawa pertempat lain 40-60% orang muda. Di sini, dia orang beritahu hanya 24% orang muda. Jadi cukup kritikal. Orang muda sokong apa tu perubahan, mata dia kena sokong Perikatan Nasional. Saya percaya geng-geng pemimpin-pemimpin pemuda, wanita ke, kalau dia bagi peluang, mereka juga akan menyokong PN. Sebab apa? Mereka mahu perubahan. Sebab nak suruh Presiden UMNO berhenti sukar. Jadi kalau bagi sekena bahawa kalah di sini, maka dia akan fikir dua kali. Orang-orang muda semua ialah hebat dan dahsyat. Tadi soalan Kevin sebagai tambahan. Kevin yang soalan, dia kata orang Cina confused. Sebab dulu orang Cina DAP lah, DAP yang dapat kursi yang banyak, 40 kursi. 40 kursi dia orang Cina menyokong sebab DAP berperang dengan UMNO. Sebab dia kata UMNO rasuah dan sebagainya, orang Cina sokong. Tiba-tiba orang Cina confused, tengok tiba-tiba DAP berbaik dengan UMNO. Dan sekarang ni DAP suruh sokong UMNO. Dulu DAP, orang Cina disuruh tentang UMNO. Sekarang orang Cina disuruh sokong UMNO. Dia confused. Dan nak jawapan pada confused ni senang ya, kepada orang Cina. Inilah masa tunjuk kepada DAP bahawa mereka sewajarnya pegang kepada janji. Janji mereka ialah untuk menghapuskan UMNO. Tapi sekarang suruh sokong UMNO. Jadi sekarang ni hanya PN yang mampu untuk meneruskan perjuangan untuk rakyat Malaysia. Saya sebab ni saya dah lama kan. Sebenarnya daripada merdeka sampai sekarang tidak ada masalah. Orang Melayu, orang Cina, orang India duduk aman dan damai. Ini ialah generasi yang ketiga. Ini kabinet yang ketiga. Generasi yang pertama, kedua hidup aman dan damai. Sekarang tiba-tiba timbul isu ni. Kenapa timbul isu? Mungkin isu ni isu dunia. Tetapi di Malaysia ni tak timbul masalah. Sebab apa? Kita mula dengan kemerdekaan di mana rakyat apa tu orang Cina, orang India dapat jadi warga negara dan mereka hidup aman dan damai sampai sekarang. Tiba-tiba sekarang jadi isu kerana permainan parti-parti politik. Orang Cina kembali kepada asal bersama-sama dengan orang-orang Melayu dan juga orang India untuk membentuk satu negara yang aman damai. PN ialah aman damai. Sekarang ni kami ada 74 kursi. Saya percaya kalau sekiranya orang Cina nak tengok satu kesepaduan Melayu, Cina, India hanya melalui PN. Tak kira kita memerintah, kita sudah pasti kita akan berlunak dengan rakyat. Orang Cina kena ajar DAP. Orang
orang-orang UMNO juga kena ajar pemimpin UMNO yang dulu suruh tentang orang UMNO dulu suruh tentang no UMNO, no DAP. Betul? Sekarang ni yes. Orang UMNO suruh lawan DAP, orang DAP suruh UMNO lawan UMNO, bila menang ni pakai orang baik. Yeah. Jadi sampai orang confused. Nak bagi mudah senang saya. Kita sokong PN. Yeah. PN, kita kena ingat PN sekarang 74 kursi ya. Kita bukan campur dengan orang, kita satu ya 74 kursi. Dan PAS ada 43 kursi. Kita tahu bahawa PAS tidak ada masalah sebab dari segi sifat toleransi apa ni kehidupan negeri-negeri yang dipantau oleh PAS cukup high tolerant dari segi agama ya. Kita tak kacau patung Buddha yang terbesar di South Asia apa yang tidur ialah di Kelantan. Yeah. Jadi tak ada isu. Bila isu kata itu gelombang hijau akan apa tu melanda pin melanda negara dan roboh tokong-tokong. Tapi rakyat tak nak, rakyat tak nampak. Sekarang kita buat rombongan pergi melawat Kelantan. Pergi melawat Kedah boleh. Apakah berlaku seperti yang mereka tuduh? Tapi masa tu kempen bilaya, mereka berjaya dan mereka dapat 40 kursi. PAS dapat 43. Kemudian PKR dapat 30 Bersatu dapat 31. UMNO dapat 26. Campur dengan BM 30. Dia nak tunjukkan bahawa kalau sekiranya rakyat nakkan satu perjuangan untuk rakyat Malaysia, ini dia. Dia tidak ada pahaman. Kalau kita merintah, kita tak boleh kata, ah ini orang ni tak guna, orang ni tak guna. Tak. Kalau kita merintah, semua orang berguna. Kita akan berbaik dengan semua orang. Ini nampaknya, mereka bukan saja tak tunai janji, tetapi kami diheret ke arah untuk melemahkan dengan tidak bagi peruntukan. Betul? Jadi kalau kami memerintah, kita nak bagi tahu, kami akan bagi peruntukan semua sama. Di Polis ada pembangkang, kita bagi peruntukan, tak ada MOU pun. Di Kedah ada MOU. Tapi Maritan Federal kena ada MOU dan tekan kami habis-habisan. Kita tak mau ambil pendekatan bermusuh. Cari helah nak berkawan, elakkan punca gaduh. Akhirnya kita akan banyak kawan. Rakyat Malaysia yang diperlukan pada rakyat Malaysia sekarang ini perpaduan. Bukan kerajaan perpaduan. Kerajaan perpaduan bermusuh dengan rakyat. Tapi perpaduan ialah yang dibentuk dengan cara hormat menghormati. Ini PN mantu buat. Jadi kita kalau pilih PN, insyaAllah perpaduan rakyat akan menjadi kenyataan. Kita tidak, kita mengiktiraf. Orang Cina 22.9%. Orang India 66.6%. Orang-orang apa, bumi putera 70%. Hidup aman damai. Kenapa mesti bergaduh? Kenapa mesti berbeza pendapat? Bila saya cakap ni, saya tengok ramai orang menyokong. Tapi ada juga orang yang tak menyokong. Ada orang yang hidup, kalau pemimpin dia bergaduh, dia syoklah sebab dia boleh jadi pegawai. Tapi kalau pemimpin dia mari buat baik, dia pening. Hari ni Akmal berpeluk dengan saya. Sangat banyak orang pening. Sebab apa? Kalau dia Akmal bermusuh dengan saya, jadi dia pun untung lah. Dia pun tetap hari bagi tahu, ini bos, ini orang ni jahat. Ini bos, orang ni jahat. Hanya bergaduh. Bila pemimpin bergaduh, orang ni boleh cari makan. Tapi kalau pemimpin satu padu, susah. Kalau PMX tiba-tiba muncul, bagi peruntukan, lepas panggil semua ahli parlimen, marilah kita hidup aman damai bersatu padu, mari sokong bajet. Kami akan sokong bajet, no problem. Ya, insyaAllah. Tidak masalah. Tapi orang undang-undang lain kena bincang lah. Takkan kami nak menyokong macam tu. Hal yang tu yang dibuat oleh Ismail Sobri, sokong bajet saja. Hal lain boleh dibincang. Kalau PMX nak jadi pemimpin perpaduan yang hebat, ini dia caranya. Dan esok kalau cuma kalau PMX datang buat payah dengan kami, ada orang tak boleh cari makan. Sebab apa dia nak PMX terus bergaduh? Dengan itu dia orang pun seronok lah, boleh cari makan. Tapi kalau PMX buat baik dengan semua orang, susah. Tapi pendekatan PN ialah berbaik-baik, berbudi bahasa dengan orang, memerintah dengan aman dan damai, bawa ekonomi melambung. Duit melambung, kita kena ingat kesan ekonomi dia pelbagai-bagai. Termasuk kesan ekonomi di Johor. Masa duit kita rendah, orang Singapura datang berbelanja. Kalau duit tinggi, saya tak tahu lah, Allah malam. Bagaimanapun, akan saya cakap di parlimen nanti, bukan sekarang. Jadi terima kasih. Okay. Pusingan yang kedua ni, kepada jawapan yang telah dibagikan tentang soalan tadi. Kenapa pilih PN? PN masa depan rakyat Malaysia. PN masa depan orang muda.
kami akan bagi ruang selebih sebanyak-banyaknya kepada orang muda untuk masuk dalam pementan. Yeah. Tadi dalam kategori untuk bagi nasihat ajalah. Tapi sebab saya tengok peperangan-peperangan zaman dulu, melihat ada campuran orang lama dan orang muda, akhirnya dia jadi kuat. Ya, yeah, gabungan. Jadi gabungan orang lama dan juga orang muda jadi kuat. Rakyat Malaysia, orang muda, bangun untuk menyokong Perikatan Nasional. Ya. Yeah. Yeah. Sekarang ni isu rakyat yang begini banyak ni, siapa yang bawa? Kau yang bawa KWSP, kau yang bawa. Tapi gitulah kerajaan sengaja kita bawa satu demi satu masalah apa tu BlackRock. Ya, orang kita tahu. Kita bawa, kau bawa pelbagai isu rakyat. Masalah rakyat ni kalau tidak kami tak bawa, maka tak bawa. Pokok kerajaan saya tengok tak banyak lah cakap pun ada dikurang. Sampai waf kena gantung kan? Ha, ya, yeah, betul. Kena gantung. Orang kita kena gantung tak berhenti kerana memperjuangkan masalah rakyat. Ya. Yeah. Jadi kalau sekiranya rakyat nak suara mereka didengar, kena sokong kami. Jadi di Johor ni, kena ingat Johor ni adalah negeri BN. Tapi kena ingat di Johor juga banyak masalah. Saya dengar macam-macam orang cakap masalah. Tapi kalau masalah ni kalau di pihak kerajaan, sudah pastilah bahasanya begitu-begitu. Tapi kalau dia duduk dengan pemagang, kami akan catat habis. Ya. Yeah. Ha, jadi kena bagi pastikan Dewan Undangan Negeri Johor ada pemangkang. Lebih ramai pemangkang. Betul. Ha, InsyaAllah lepas ni kami memintalah. Kena ada pembangkang yang hebat dan dahsyat Dewan ini. Johor juga banyak masalah dan masalah rakyat kita tak pernah dengar. Sebab apa? Kita kurang pembangkang. Kalau nak masalah kita dengar, kena ramai pembangkang di Johor. Ya. Jadi besok ialah orang-orang muda pastikan bahawa ada pembangkang dalam Dewan Undangan Negeri. Betul. Yeah. Yeah. Itu ada soalan yang dia jawab dah. Jadi saya setuju sebenarnya kalau ada pembangkang ni, kita ada check and balance. Yeah, betul. Dalam Dewan Negeri mahupun Dewan Rakyat. Setuju. Yeah. Jadi itu tentang perpaduan. Oh, tentang perpaduan je juga. Ada juga soalan tambahan tadi saya tanya daripada rakyat lah. Dia kata kenapa tak bergabung je jadi kerajaan perpaduan. Mungkin boleh YB Arau ni ulas sedikit. Ya. Yeah. Nak gabung perpaduan macam mana peruntukan mendara. Kau nak gabung kalau kerajaan perpaduan ni sebenarnya kerajaan kalau ikut agung punya cadangan dulu kan, kerajaan tanpa pembangkang. Tapi saya tak tahu apa dah jadi. Yang paling penting sekarang ni round pertama pastikan mereka adil kepada semua, iaitu dengan bagi peruntukan kepada ahli parlimen. Bukan untuk kami, rakyat kami. Lebih 50% rakyat yang menyokong kami sekarang tak dapat peruntukan. Dizalimi, tidak diberi keadilan. Dia juga mengalu-alukan yang berhormat, iaitu Abang Rakyat Dun Johor yang juga pengusi Pesudaya Pas. Tak baik! Allah! Ramai yang berhormat yang hadir pada malam ini. Kalau mereka nak bagi pandangan, sila maklumlah ya. Kalau nak bagi beberapa pandangan, InsyaAllah kita akan berceramah sampai InsyaAllah kalau boleh sampai mungkin dalam 10 minit lagi. Lepas tu kita nak bagi peluang kepada orang muda berfikir puan-puan. Saya dengar di sana ada konsert. Ya, saya ada konsert ya, malam ni. Orang muda saya nak beritahu, jangan dihidangkan yang dibuat di Nigeria tu. Tiap-tiap malam mari buat konsert. Dan ada orang tak bagi sokongan dekat kami. Apakah apa yang mereka janji mereka laksanakan di negeri ke atau tidak? Adakah mereka bina jalan untuk pergi ke pengang-pengang asli? Jadi kita kena ingat semua ni gula-gula yang dia bagi ni ialah cuma nak bagi emosinya kita seronok. Tapi apa kita dapat jangka panjang? Orang muda, saya bergantung harap pada orang muda. Saya menyeru orang muda supaya kita buat perubahan besar di mahkota dengan menyokong Perikatan Nasional. Yeah. Orang muda, ini di tangan kita. Yeah. Kami ni nak sokong muda supaya orang muda berjaya. Tapi kalau orang muda cuma bagi kepada BN ataupun bagi kepada, jadi akhirnya suara rakyat tak didengar. Kami perlu lagi ramai di parlimen ni untuk bolehkan suara rakyat didengar. Kalau tidak, kerajaan dia fikir, oh kami ada 2/3 majoriti, dia pun boleh buat macam-macam. Akhirnya, kalau kami tak ada Dewan Rakyat, kalau kami semua keluar 2-3 hari, siapa nak cakap? Akhirnya pernah kami keluar itu, kami boikot sekali kami keluar. Akhirnya bila mereka bercakap, kita kena cakap depan kami. Bila kami tak ada, mereka berani macam tu pula.
Ha, jadi kena ingat. Cekan kursi. Ha, jadi kamu cakap dengan kursi-kursi kami lah. Akhirnya, apa yang mereka dapat? Dan mereka tak dapat apa. Sebenarnya menteri-menteri itu bernasib baik. Setengah menteri kami tanya soalan, dia bernasib baik. Dia dapat menjelaskan pada rakyat. Tapi ada menteri kami pembuluat. Kami tak tanya soalan. Akhirnya dia jadi seorang-seorang lah. Terlukuh lah. Dia seorang-seorang. Sebab apa? Orang tak tanya soalan. Bila kita tanya soalan, bukan kita nak bagi dia buruk, nak bagi dia penjelaskan. Dia popular. Dalam TikTok nanti orang kenal dia. Sekarang TikTok pun beberapa orang kenal dia. Sebab apa? Kami tak tanya soalan. Tengah menteri pun sembunyi. Takut nak jawab soalan. Tak mari parlimen dan sebagainya. Patutnya orang yang anak jantan politik kena datang parlimen. Ini anu kalau boleh buat apa reshuffle. Saya ambil menteri-menteri yang tak apa apakah kerayatan tu, gantilah pula orang lain. Bagi orang muda, betul? Buat macam Jokowi buat, dia pilih semua teknokrat. Campur bawa pun ikut. Iaitu ambil di kalangan orang muda, orang yang ada kebolehan untuk sama-sama mentadbir negara. Politik, politik. Tapi yang mentadbir negara ialah teori daripada orang-orang muda dan juga orang yang berpengalaman. Yeah. Dalam kehidupan. Ya. Jadi terima kasih. Terima kasih. Saya nak tutup skrin dah. Tutup skrin dah. Pertama tadi saya nak menyeru. Saya ni pekawan UMNO lah kan. Saya nak menyeru sebab saya bila mereka berbaris, saya beratur bersama dengan ketua pemuda tadi. Jadi ada pemuda Johor, Puteri Johor. Mereka memberi senyuman. Saya beritahu, saya menyeru. Mereka ni kawan-kawan saya. Saya menyeru buat perubahan dalam UMNO. Buat perubahan supaya kepimpinan UMNO ni dipimpin oleh orang-orang yang mampu untuk berkawan dengan orang. Bukan bermusuh dengan orang. Saya kadang-kadang saya cakap ni orang kata, oh ini kita mesti bergaduh terus. Tidak. Ini bukan cara parti kita. Kita ingat. Parti kita ialah mau berbaik dengan semua orang. Yeah. Malah bila ayat yang akan datang ni, kita nak pastikan bahawa kita dapat 100, sekurang-kurangnya 112 undi dan turun memerintah. Tidak ada masalah. Rakyat perlahan-lahan menyokong kita. Dan setengah orang kata, dulu orang UMNO yang sokong, sekarang dah beralih sokong UMNO balik. Kena ingat, orang UMNO tu dia marah. Marah dekat pemimpin UMNO. Pemimpin UMNO masih ada itu lagi. Betul tak orang UMNO? Betul tak orang UMNO semua? Dah ramai orang UMNO ada ya. Jadi orang UMNO semua sini, saya nak bagi tahu semua tak puas hati dengan pemimpin. Jadi sekarang ni, pemimpin pemegang main senang-senang. Dulu tak mahu DAP, sekarang mahu ambil DAP. Kami pas tak kata. Tetapi UMNO sendiri kata bahawa kami tak mahu DAP. Sekarang tu kawan dengan DAP. DAP pula bagi tahu orang Cina, kami tak mahu UMNO, sekarang berkawan. Itu bukan cara pemerintahan negara. Pemerintahan negara mesti diasaskan kepada prinsip bahawa ini perjuangan untuk rakyat Malaysia. Saya menyeru kepada orang UMNO. Seperti juga sahabat saya Ulu Selangor menyeru kepada orang UMNO di Dun Mahkota. Yeah. Menyeru supaya inilah masanya untuk ramai-ramai menyokong PN. Kita nak pastikan supaya Dewan Undangan Negeri Johor ada pembangkang bersama dengan Pesuruh Jaya Pak ni. Ada pembangkang nak pastikan suara rakyat Johor didengar. Suara Dun Mahkota didengar. Saya baru-baru ni di parlimen. Orang yang menang pilihan raya tak boleh cakap. Saya bercakap tentang nasi orang asli di Nenggiri. Apa pun tak buat, berjanji bukan main, berapi-rapi. Saya tanya apa yang nak jalan. Jalan dia kata masih bergoyang-goyang. Dia kata Datuk, itulah kamu bagi undi kepada mereka. Akhirnya yang kamu dapat ialah gula-gula sementara, tetapi perjuangan kamu hilang. Kalau nak perjuangan, nak rakyat suara didengar, maka sokong Perikatan. Lagi sekali, orang muda, orang UMNO, Bapak UMNO. Berubah, ada berubah. Apa-apa awak? Kawan daripada PN, orang PAS, apa khabar? Yes. Okey, kawan-kawan daripada orang Tengwa, gerakan apa khabar? Okey, terima kasih. Dan kepada semua rakyat Malaysia, tetek skrin guys, walaupun mereka sedang seronok, berpesta kerana ada konsert, kita tahu begitu banyak duit yang telah dibelanjakan. Kalau duit itu ambil bagi kat rakyat seorang, RM1 per rakyat seronok, tapi nampaknya dibelanja dengan begitu hebat. Hanya kita apa ni mendengar mungkin mereka bagi gula-gula atau macam negeri macam-macam mereka bagi. Tetapi di sini saya
serahkan kepada orang Johor bahawa kita bukan nak gula-gula itu, tapi kita mahu supaya suara rakyat didengar. Yeah, bajet ni sekurang-kurangnya, bajet ini kita nak suara rakyat didengar. Bajet ini bajet yang memberi perlindungan kepada rakyat. Sekarang ni walaupun dia orang kata ekonomi bagus, tak tahulah ekonomi bagus tak bagus, dengar saya ulas di parlimen nanti, tetapi rakyat tertekan dengan kos sara hidup. Ya. Yeah. Ya, jadi caranya rakyat nak cerita. Cerita Datuk ni dia sebut ni. Datuk telah bagi tahu pasal KWSP. Ya, kami akan terus cakap. Jadi saya menyeru supaya semua pihak tunjuk kepada Presiden UMNO bahawa mereka tak suka dengan apa yang mereka dia buat dengan bagi menang PN. Kepada rakyat Johor, ya, tunjukkan kehebatan semua, bukan dengan hanya apa tu menyokong BN itu kekuatan. Tidak, menyokong BN akan menunjukkan kelemahan, dan pilihan yang akan datang sudah pasti rakyat Johor akan ramai-ramai berubah membentuk satu kerajaan baru bersama dengan Perikatan Nasional. Perikatan Nasional. Terima kasih kepada semua. Sekian dari Taufik Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.